Walah. Sebahagian daripada beg. The end of 100 of 20 days in France. Azak. Oui, papi. Zack, fais bisous à mamie. Dis merci à mamie. Merci pour tout. Oui. Et voilà. Voilà, 120 hari of course belajar bahasa Perancis. Lepas tu sejuk dia sampai keluar mata. Empat lagu berbahasa Perancis dah pun direkamkan. Hanya lagi 6 buah lagu akan direkamkan kemudiannya, tak tahu bila. Tapi buat masa ni nak balik ke KL dulu. Berapa show dah menunggu. Sambung bekerja. Until next time.